Assalamualaikum. JDT mengejutkan peminat bola sepak tempatan apabila mengumumkan kemasukan seorang lagi pemain import baru, iaitu Levi Madinda yang beraksi di posisi tengah. Madinda bukanlah asing dalam kalangan peminat kerana beliau beraksi dengan pasukan Sabah pada musim lepas. Pemain yang berusia 30 tahun ini turut mempunyai 53 cap bersama skuad kebangsaan Gabon dan juga merupakan rakan sepasukan kepada bintang terkemuka dunia, Emerick Aubameyang. Setelah menampilkan prestasi yang baik bersama Sabah dalam saingan Liga Super musim lepas, Madinda mendapat kepercayaan untuk beraksi di pentas antarabangsa bersama Gabon dalam kempen kelayakan Piala Dunia 2022. Madinda juga mempunyai pengalaman beraksi di Eropah di mana beliau pernah menyarung jersey klub Spanyol Celta Vigo, klub Greece Astras Tripolo dan klub Turki seperti Omrayaspor serta Ankara Kecikgalı. Di peringkat antarabangsa, beliau berjaya menjaringkan 6 gol. Selain itu, beliau pernah membantu skuad kebangsaan Gabon bawah 23 tahun memenangi Afrika bawah 23 Cup of Nations pada 2011. Kemasukannya dalam pasukan JDT bakal memperkuatkan bahagian tengah dan mungkin dijadikan sebagai pengganti kepada Leandro Velecas jika pemain tersebut mengalami kecederaan serius.